Irfan, are you okay? Dah tahu lah, Chen. Aku apply, Chen, di sebuah syarikat ni, Chen. Diorang macam nak mau terima aku, Chen. Susah, Chen. Susah. Syarikat apa yang kau apply ni, Wan? Syarikat penerbangan, Chen. Susah, Chen. Macam diorang nak mau terima aku, Chen. Mungkin, Wan, kau perlu banyak bermunajat pada Allah. Banyakkan berdoa supaya dia murahkan rezeki kau. Chen, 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 Chen. Alhamdulillah, Chen. Aku, Chen, diterima, Chen, di syarikat penerbangan tu, Chen. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Chen. Tapi kau dapat jawatan apa sana? Jawatan aku, Chen, tukang cleaner, Chen. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi, nak kan cleaner je, Wan? Cleaner je lah, Chen.